Alright guys, hari ni saya nak unboxing benda yang lain sikit. Hari ni saya nak unbox model kapal terbang. Macam yang korang nampak ke depan korang sekarang, ada satu model kapal terbang Boeing 777-200. Saya tak tahu ini daripada brand apa, tapi macam yang korang tengok, harga dia RM150. Bagi saya agak murah untuk saiz 1/200. Okey, dia punya badan diperbuat daripada plastik yang sangat berkualiti. Kat bawah ni akan ada dia punya tayar dan juga stand. Okey, kalau korang tertanya-tanya apa maksud BCF kat sini, BCF bermaksud Boeing Converted Freighter. Okey, dah siap pasang, jom kita tengok dia punya details.